Sementara itu, bekas pesuruhjaya sukan Dr. Wirdati Muhammad Razi bersedia mencurahkan bakti bagi memperkasakan urustadbir sukan FAS. Dr. Wirdati antara lima muka baharu yang membarisi ahli jalan kuasa eksekutif sesi 2022-2026. Dah berbincang dengan banyak kelab-kelab, ada 2-3 kelab-kelab peringkat kaum B, dan perkara yang sama juga diutarakan, iaitu struktur urus tadbir sukan. Sama juga macam ASTAF, di mana kita akan perlu memperkuatkan struktur urus tadbir sukan untuk menjaga sukan itu. Dalam arena bola sepak, Dr. Wirdati juga tidak asing kerana pernah menjadi ahli jawatankuasa status pemain Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagi penggal 2017 hingga 2021.